Okey, akil balik ini adalah proses daripada kanak-kanak untuk dewasa. Betul. Proses akil balik daripada kanak-kanak ke dewasa itu berapa lama proses tengah-tengah tu -tengah untuk diorang jadi dewasa? Okey, proses ni kadang-kadang 8 sampai 10 tahun. Hello, hi semua. Welcome back to another episode of puberty with dignity saya Khairul Anwar saya seorang ayah seorang bapa okay. uh, berumur 33 tahun Uh, dan saya sekarang ni ada seorang anak yang sekarang ni uh, during the recording he's here dan uh, he is undergoing uh, proses akil bali. Niat saya pada hari ini adalah untuk batu uh, bukan sahaja anak saya tapi adik-adik yang lain juga untuk faham tentang akil bali, proses akil bali dan untuk pastikan bila diorang ni membesar, tubuh dan minda diorang ni sihat sebagai seorang dewasa. Dengan saya hari ini kita ada Dr. Robiah dan juga puan Farisha. Dr. Robiah adalah seorang pakar pendidikan kesihatan seksual dan reproduktif remaja yang akan bantu kita untuk faham tentang perubahan fizikal yang berlaku semasa akil balik dan bagaimana cara terbaik untuk menguruskan perubahan ini. Dan juga kita ada Puan Farisha, seorang graduan psikologi dan seorang ibu yes, uh, yang akan menerangkan tentang perubahan akil balik yang akan pengaruhi emosi, pemikiran dan kehidupan sosial seorang remaja. Apa khabar? Sehat. Doktor dan Puan Farisha. Alhamdulillah. Okay, kita mulakan perbualan kita hari ini uh, dengan a few questions and context. Eh. Uh, saya start dengan Dr. Robiah. Okay, as a father, saya nak bagi maklumat yang betul to my son. Okay, dan kita rasa, saya rasa kita mula dengan the most basic. Apa itu akil balih dan kenapa ia berlaku? Terima kasih Kak Iri Ini adalah satu soalan yang sangat penting ya. Eh. So akil balik adalah satu tanda Perubahan pada badan seorang kanak-kanak Yang -kanak. tengah berubah daripada seorang kanak-kanak Ke dewasa So ini berlaku disebabkan dalam badan kita ni ada hormon Hormon akil balik eh? So hormon ini yang sebenarnya memberi isyarat kat badan kita It's time to grow up So badan kita akan sedar okey I kena membesar. Okey dan bagi untuk lelaki pembesaran ini berlaku dari segi fizikal, hmm. emosi, mental dan juga sosial eh. Hmm. So perubahan ini mungkin kalau fizikal contoh saya bagi uh, tumbuh bulu, hmm. misai kan? ...lepas uh, tu tumbuh bulu dekat jadi tadia. Hmm. So dan uh, kita boleh nampak eh uh, untuk budak perempuan pula di mana perubahan dia lebih kepada payudara, pembesaran payudara, hmm. datang period, tumbuh bulu juga lelaki tapi hmm. kat ketiak dan juga pubis hmm. okey dan at the same time dia pun sama juga tinggi dan hmm. juga semakin batang hmm. tapi yang masalah kat sini adalah ke tanda-tanda ini dia tak dia tak berkembang secara sekata Ah, so badan kita dia tak berkembang sekata so ada bahagian badan kita kembang besar cepat laju hmm satu lagi slow down sikit contohnya hmm. yang paling laju adalah reproductive system kita dia hmm. membesar dengan lebih cepat yang lain nampak sebab tu sometimes kita nampak budak perempuan dia dah mula memakai singlet boleh pakai bra hmm. tapi period tak datang lagi. Ah, ada juga budak lelaki dah mula uh, Datang apa mimpi basah hmm. tapi dia belum lagi uh, berjari tinggi. Okey, akil balik ini adalah proses daripada kanak-kanak untuk dewasa. Betul. Proses akil balik daripada kanak-kanak ke dewasa tu berapa lama proses tengah-tengah tu untuk diorang jadi dewasa? Okay, proses ni kadang-kadang 8 sampai 10 tahun. Oh, lama. Is it is depend on people lah. Hmm. 8 to 10 tahun ya. Eh? sebab tu pembesarannya dia berbeza antara orang. Sometimes same class pun kita boleh nampak kanak-kanak tu dia tak membesar dengan sekata. Ada hmm. anak yang tinggi, ada anak rendah, ada hmm. tak. Dah datang period ada tak datang period, hmm. kan? Ah dia Berbeza Mengikut hormon Tapi you take about 8 to 10 years Sebab itulah sangat penting Untuk anak-anak ni Nak tahu Macam mana kita nak Uruskan diri dia hmm. ah, It's very important eh? Okay Saya rasa sebenarnya Banyak adik-adik kita ni uh, Yang tak tahu Macam mana kita nak Uruskan perubahan fizikal ni Okay Mungkin ada yang malu Nak tanya Jadi saya tanyalah hmm. uh, Macam mana uh, Untuk anak saya Dan adik-adik kita uh, Cara diorang Untuk hadapi Perubahan ini Dengan lebih baik Uh, ada lima cara saya nak kongsi kat sini eh. Satu adalah Jaga kebersihan diri So kita kena ingatkan anak-anak kita Mandi Tukar baju Okay uh, Trim bulu ketiak Trim bulu genitalia Banyak anak, -anak kita tak tahu pun kena trim pun Okay Second is jaga pemakanan dan senaman So eating healthy food is a big deal Zaman sekarang anak-anak tak dia yang banyak makan Healthy food mm. A lot are going for fast food Snacks and so on mm. So healthy food is good Sebab kita perlukan Zat besi yang banyak mm. Kita perlukan banyak mineral Kita perlukan protein Untuk besar Kerana jika tak cukup Dia boleh ganggu Hormon kita mm. Dia boleh ganggu Tumbusan kanak-kanak tu sendiri mm. uh, So dia boleh ya. Eh, jadi kita perlu Pastikan anak-anak kita Makan dengan sihat mm. Dan bersenam mm. Thirdly Is tidur dengan cukup Ah uh, Ini saya rasa problem yang paling besar yeah. Okay Anak-anak kita Tak tidur dengan on time mm. We need at least around 8 to 10 hours mm. to sleep mm. Tapi anak tidur lewat Bangun awal mm. And then pergi sekolah Okay And then it also can affect dia punya hormones That's why ada anak yang Hormon dia tidak stabil Okay Fourth mm. adalah sabar dengan diri Kids They always want to grow up fast semua nak jadi cepat-cepat cepat nak cepat besar lah You know They start comparing kakak lah Dengan You know Social media dia punya celebrity lah Dia nak grow up fast mm. Tapi Then they fail to Sabar dengan diri sendiri mm. Macam saya kata Pembesaran ini Dia tak sekata mm. So we need to be sabar Let it Let it go Dia akan sendiri Dia tahu cara bila nak membesar dia mm. So don't And stop comparing mm. Lastly Berbual Anak-anak Tolong berbual dengan ibu bapa Kerana pentingnya Untuk kita tanya soalan Bila kita tak tahu kita uh, check back is it fakta ke betul ke is it correct is it mitos hmm. okay. dan ibu bapa pun sama juga we need to prepare ourselves with the good knowledge and the skill dan bila kita kita open up uh, hmm. the space to anak-anak kita normalize conversation hmm. supaya mereka boleh bertanya ah hmm. uh, so so these are the five step cara untuk kita boleh uruskan kita penyakit baik. Terima kasih Dr. Rubiah. The five steps are very very helpful. Uh, tapi itu physical. I think dalam proses akhir bali juga ada side psychological yang kita kena ambil tahu juga. So macam anak saya yang saya sedar sekarang, uh, dia, dia ni semakin banyak berfikir sendiri. Emosi dia berubah-ubah macam dia Perubahan dia tu drastik kadang-kadang yeah. uh, dan kadang-kadang diorang ni senang tertekan dengan benda-benda yang paling-paling kecil pun. The small of the matter, diorang akan rasa very-very stressful. Yeah. Macam mana akil balik ini affect the psychological part of this kids? Good question. So, you know, um, first and foremost is that... Uh, Akibali ni, it's not just about, you know, the physical, as you mentioned. It's also, you know, it happens from, you know, the brain, otak kita, and segala organ-organ yang, you know, dalam uh, dalam badan kita yang juga tengah berkembang. at this point of time. So <clears throat> because we are actually derived by our, by hormones. So as they go through puberty, this is what that the chemical changes are happening, you know? So <clears throat> um, that is why it's very crucial to have parents punya support and have these conversations. And conversation ni, I conversation ni, it's actually a continuous conversation that needs to happen before lagi puberty starts mm. yeah cuz that is sangat important you know of course you are able to start masa you know when puberty happens but it's always best to start beforehand mm. so it's a continuous conversation to have second uh, kesedaran sosial remaja meningkat Yeah. So what that means is that mereka mula lebih peka, they're more aware of um and they're very cautious about how others are looking at them, how people perceive them. So when they are going through puberty ni, this is the best time to build their confidence. Mm. And also um guiding them and supporting them in this journey to get to know themselves. Mm. So, you know, in this process I think it's important to um Baki orang um, have hobbies, have yeah. go through activities to see what they actually like and what they're good at. Third is you know remaja juga mendapat tekanan social on social media. Okay, because it's you know now everybody is with their smartphones and they've got their social medias, which I thought sarankan for you know at this age, I think it's best to always delay having a smartphone and having social media. Um, so. ada banyak yang orang rasa macam peer pressure so it's so much more easy to feel you know feel Peer pressure at this point of time. so about her social media, so they start comparing, which, um, people's lifestyle, um, people's you know whether it's friendship or what bag is she wearing because we've got influencers now, you know if they've got these YouTube influencers, young you know I'm wearing this bag to school today and this and that. So it's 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 always that comparison thing and beauty standards, right? I have because we have to understand, badan kita sangat at this point of time, your body. Ni, um, is changing and everybody's bodies are very unique. So, and give them that space to express themselves to mm. the parents. Mm. Yeah, because we, as parents, we are important. It's crucial to be with them and give them support during this time pubertini. Mm. So, yeah. Thank you, <laughs> uh, okay, uh, we are going towards the end of this particular session mm -hmm. uh, what would be kata-kata uh, akhir from Dr. Rabia dengan Puan Farisha untuk our parents and also untuk adik-adik kita yang sedang mendengar Okay, for the kids Okay, you need to love yourself hmm. Your body is yours Ia adalah tanggungjawab anda So anda yang kena jaga diri So kalau rasa perlukan bantuan always ask The trusted people, certainly your own parents or your teachers. And for parents, be the trusted adult that needed for the child. And, um, you know, as I mentioned before, having a respectful and open communication at home is very important. And I think that is the parents, us as parents, that's our responsibility to give that to our children going through these stages of life because kita punya time dengan time sangat lain. it's it's so different so this is where i think it's it's crucial for us to be there to be available and to create a safe space for them mm. so that they don't look for you know get misinformation out there. And I think this is where spot is also important. So I feel like if you are on social media, you feel like you don't have a trusted adult, I think it's best to go on spot, speak to someone we were there, you know, to to help and guide you. So yeah. follow spot on social media kat atas ni. Yes, kat atas ni ke <laughs> Okay. <laughs> Thank you so much, Dr. Rabia Thank and Puan you. Farisha for this very for useful her, yes. and very very important conversation. Uh, I hope that orang-orang ibu bapa, adik-adik, anak-anak -adik, uh, yang sedang menonton dan mendengar, they get um, useful tips, useful information, uh, and things yang uh, I think the most important thing is to start healthy conversations between the person yang tengah undergoing this akil balik. Dengan the trusted adults Okay uh, Itu sahaja Untuk episod kita pada kali ini Terima kasih kerana Mendengar dan menonton Puberty with Dignity Until next time Bye